Ingat Perak dan Kansar. Sebahagian daripada anda yang mengambil bahagian dalam penyertaan intelek, terutama dalam tingkat kansel, kita pilih daripada kategori yang AKRI tu. Ya, penyertaan intelek hari itu dalam 70 orang, 70 lebih penyertaan, melibatkan lebih 100 peserta. Kansel hari ini kita sebahagian daripada anda yang mengambil bahagian dalam penyertaan intelek, terutama dalam tingkat kansel, kita pilih daripada kategori yang AKRI tu. Ya, penyertaan intelek hari itu dalam 70 orang, 70 lebih penyertaan. Barang pertanyaan anda boleh. Mereka yang tidak dapat hadir pada hari ini, mungkin anda boleh sampaikan kepada mereka jugalah. Terutamanya kalau nak mendapatkan maklumat awal tentang pertandingan AKRI itu, anda boleh key in saja dalam Google AKRI 2023. Semua ada maklumat di situ untuk mendapatkan gambaran secara awal apa yang akan berlaku dalam AKRI. Tapi yang istimewanya pada hari ini, kita akan mendengar secara langsung daripada Dr. Nur Azizi bin Nordin daripada Pusat Pengajian Sains Kimia yang telah dinobatkan sebagai Johan AKRI pada tahun 2022. 2022. Beliau ada di sini, Johan, yang bawa pulang dekat lumayan juga lah wang tunai. Ada lagi kan? Ada. Okey. Dan juga Naib Johan AKRI juga bersama dengan kita. Kita berbangga USM menghasilkan tenaga-tenaga akademik yang tersohor dan diiktiraf di peringkat negara. Dr. Nasuhali Abdullah, ya, dari Pusat Pengajian Sains Komputer. Beliau telah diiktiraf mendapat tempat kedua, Naib Johan, kategori pentafsiran alternatif. Data Azizi tadi ialah kategori pengalaman pembelajaran imersif bersemuka. Mereka telah menerima anugerah ini di Majlis Gilang Gemilang yang disampaikan anugerah ini oleh Yang Berhormat Menteri Pengajian Tinggi. Selain daripada dua sesi ini, sesi ketiga yang saya maksudkan tadi ialah bersama Prof. Dr. Jamal Safri, Timbalan Pengarah CDE, akan bersama kita, dan beliau akan juga berkongsi dan menyimpulkan hasil daripada sesi pertemuan ini dan akan menyampaikan what is next after this, ya, kepada tuan-tuan dan puan-puan. So, atur cara kita ialah sesi pertama daripada jam sekarang selama 1 jam kita akan bersama dengan Dr. Nasuha dahulu, kemudian kita break, minum pagi berat sikit lah sebab lunch tak ada, kita beri minum pagi berat sikit, break setengah jam, kemudian kita sambung dengan Dr. Azizi, kemudian kita break for lunch. Anda bolehlah pergi ke Subaidah ataupun ke mana-mana lah, ya. Kemudian kita join balik pukul 2.30 untuk sesi, 2.30 pula. Sesi ketiga selepas break itu, sesi bersama Dr. Azizi. Selepas Dr. Azizi ialah dengan Dr. Jamal. Kita akan selesai sehingga lunch sajalah. Tak ada lunch di Subaidah lah sama rakan-rakan, ya. So untuk itu tanpa membuang masa,
Kita menjemput untuk sesi pertama untuk perkongsian ini. Kita beri tepukan kepada Dr. Nasuhali Abdullah dari Pusat Pengajian Sains Komputer. Silakan. 1 jam untuk Dr. Nasuhali. Silakan. Sekali lagi tepukan kepada Dr. Nasuhali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera dan selamat pagi semua. So actually last year punya AKRI ni it was not well organized macam sekarang. So kita macam 1 minggu tu siapa-siapa yang nak join masuk. Okay, so this time we are more organized. So hopefully this year we can sapu semua kategori dah kot dah. Okay, so thank you for having me. So saya Nasiha. Memang yang ni saja nak bagi tunjuk so that you have the inspiration. You know, insyaAllah this year kita akan naik pentas. Ramai-ramai dari kalangan sini. Right? So saya akan fokus on pentaksiran alternatif. Itu saja yang saya tahu. And it was my first time pengalaman di AKRI. So saya pun masa mula-mula pun memang blur lah. So hopefully the sharing will make you not as blur as me lah the last time tu. Okay, so my sharing will be 2 sections. So the first I will share my pitching or the winning of this night juara ni. So that basically walaupun the project tu tak sama, because I want you to gauge so that you can actually gauge whether your project is, you know, so this is like Johan lah, kononnya lah for pentaksiran alternatif. So my project is about alternative assessment for consultancy project and practicum. And this is the team. So we are from School of Computer Sciences, and together with my system developer from PPKT, from Farah. And this is the overview of the structure for the presentation. So we were actually asked to do this, right? So there are 4 categories, 4 criteria that you have to know from now, so that you, when you do your presentation or preparation, they are all into these 4, which is rational, approach, student engagement, and also impact. Okay, so but I also started with a synopsis because to me, I feel that we have to let the audience know where to place our program or our project, right? So I also do a synopsis, meaning that I tell the audience what are the background of the project. Okay, so we started this program Master of Science in Data Science and Analytics back in 2018. So masa tu it was one of the top master program. So we are having students like 80 in the master's program, every semester about 70 to 80 students. So it was very tough, and these are the students from working adult from the E&E industry in Malaysia, in Penang. So the program is duration from 1.5 to 3 years, and it's a coursework mode. And the project or the course that I was in charge of is the consultancy project and practicum. So this is the uniqueness of the masters of our program, is that at the end of the program, they have to go for a practicum at the industry. And they have to solve a real problem using the industry data. Right, so that was a challenge. And this consultancy project is that the students are to behave like a consultant. So giving the data science technique to solve the problem at the host organization. And of course, it's the first time we are having this kind of course. So we have many challenges, and one of them is actually the 7 learning outcomes.
Okay, so this is one thing that I highlight because when I before I joined this, try to join AKRI, I check all the the previous winners. So most of them are only focusing on 2 or 3 course learning outcome. Okay, so that's why I highlight this as my my problem or the challenge, the most important, right? Because when you hear 7 learning outcome, like so that was one. And out of these 7 learning outcomes, 6 of them are in affective domain. So that gives the reason why we have to use alternative assessment. And the approach that we use to measure the learning outcome, so there are 4, mainly presentation, report, quality of work, and also logbook. This is also, so you have to explain also why do you select these 4 assessment components. Okay. For me is that I do not have any any particular education model. So usually this is where you link. How do you come up with these 4 components? So if it's good, will be if you can actually link this to any education model or learning training or learning model, right? But for me, one thing is because at that time when I decided or we decided to join this entry, we only have about seven days. So I cannot make up anything, So I just present as is. So the reason why we choose these 4 components is based on my industrial experience, right? It's because I spent 17 years in industry, so before I joined USM. So based on the industry experience of assessing the staff, in terms of problem solving skills and also communication skills. So that was my rationale of why I choose this component. And the other component in the industry is that, because if you have a good idea, but you cannot communicate, then it won't go anywhere, right? So that's why the emphasis is on report and presentation. So these are the 2 important skills if we were to assess our staff in the industry. So the other second part is on the attitude and the personality trait of the staff. So like whether you can collaborate, you can work independently and so on. So those are under the quality of work and also logbook, which also covers the other learning outcome. Somehow it maps with the other learning outcome. And for all of us who are with OBE, right? So the constructive alignment must be there. So this is one of the criteria that you have to show how it aligns. So I think for us, it should be no problem if we are following the OBE style. And also, in order to have a holistic assessment for this course, we are using multiple assessors. Right, so we actually have an industry mentor for the students who are in there, who are the host. So the industry mentor provide the domain knowledge for the student, right? And the supervisor provide the knowledge in data science. So these are the scaffolding learning for the students. So only the mentor and the supervisor engage with the student throughout the practicum. Then we have 2 independent assessors who
some other teach role, supervisor, mentor, panel, and also examiner. And we also have a system to do this. Right. So in my pitching, so this is actually the innovation that I want to show. Right, it's the system. So, but of course, any information system, there is a lot of function inside the system, right? So we cannot be presenting or highlighting all the function in the system. So there's only one innovation that you want to show. Okay. So I will show you later. And then for student engagement, then we have to show some of the report. And for this project, the students at the end, they also need to do reflection and also lesson learned. So you can always show proof and also the feedback from students, some data. Okay. Finally, for the impact. So like I mentioned just now, for this program or for this course, at the end of the presentation, the final presentation, we conducted in a special event, which we call CS Mind or Computer Science Masters Innovation and Demo. Okay, so this is live and open to public. So usually we invite potential hosts or industry partner to come in. In fact, we started this from the very first cohort, Why? Because actually to also solve of the host from the industry. You know, industry are very sensitive when it comes to data. So every semester we have to look for willing hosts who want to share data. So if we cannot show them what the students can do, then it's very difficult. Because I'm in charge of this, so I know the challenge. In fact, Prof. Norehan was one of the hosts. She hosted our students, and I think she knows, you know, the tediousness that we have to go through, because some of them we need to do NDA with the industry and so on. Okay, so that's why we have this platform to get everyone to come in and listen. So the students know about this. So when they present, the audience could be people from the industry. It can be their boss. For those who are working, so they are presenting the project from their own workplace. So their boss is attending, and it can be also potential employer, right? So this create an impact for student learning. So that's how we sell. That's how we sell. I mean, right? So it so happened in last year, it was conducted online. So I can share some. Okay. Okay. So these are some of the snapshot that we carry out the event in. So the other thing about AKRI is that you need to show proof. So these are the proof that you have to show. Right. So this is the impact when we have the live session. And also, as a coordinator, I also face a lot of challenge, right? So that's why we developed this CX practice, the system to help me handle all the assessment and so on. I will show this. So then at the end of the pitching, I did a quick demo, you know, to showcase the innovation that we want to highlight. I also try to tie the alternate assessment, because one of the criteria is that whether your innovation can be applied to other platform or other, you know, other courses. Then during the 7 days, I also read up some, you know, you have to read up while you're preparing for the Q&A. So you have to read up the current, what is happening in the MOHI. Yesterday, so then I come across the Excel, you know, the Excel model. So in that Excel model, we are talking about experiential learning. So experiential learning there to, you know, to try to link it, right?
So this is actually suitable for exploration learning. Okay. Right. That is what I pitched during the AKRI lah. Okay, so is there any question or should I just proceed? I'm going to proceed just to give you some tips on what to do, right? So, but anyway, so maybe I'll just proceed. I'll proceed to give you some tips on how to what are things that you have to go through. Okay, so there are 4 things that you need to do. Basically, the first one is a form. This form, this is the first thing that you need to do now. This is the form where you fill up and also a 3-minute video. These are the 2 things that you need to do for the first round to enter AKRI. Okay. Okay, so I have actually prepared a Padlet. You can scan this, and I have posted some resource on that Padlet. Right, so just scan this, and then you can also ask questions there. So in case you can also use this for Dr. Aziz's session as well. You can post here, then we will just check that question from here. And in case you did not have time to answer, then we will answer on Padlet itself for you, right? Okay, got it, so I proceed. Okay. Oh, because this is now the other view. Asal nak kita for Webex ke? Kami tak tahu macam mana. Tak. Macam yang ni center view balik ya. Bukan nampak tak? Ni slide show. Boleh nampak? Sekarang is masih macam ni. So, okay. So can you get it? Dia lari je kot. Ni banyak sangat nak kita Webex lah. Okay, so I proceed lah. Alright, so I was thinking on how to give the tips. So basically from the AKRI acronym AKRI, the tips are A for articulate, R for relevant. I will keep the K, I for interesting. So these are the tips, right? K tu simpan sampai hujung. So first is the form. So this form, the first thing is that you have to actually check the criteria, whether you are entering the correct category. That's very important. Right? So the link is there, the GPT, but this link is for last year. So I'm not sure whether, I tried to search for 2023, I couldn't find, so I don't know. But usually it won't differ so much. Right? So this is the link, and there you can find the 4 category. Right? So my tips will be only on pentaksiran alternative lah. The other 3 saya tak ambil tahu lah, sebab masa tu pun 7 hari je, tak tengok orang lain punya. And probably Dr. Azizi will give you a better sharing on which category, because he is from the other category of immersive learning and so on, right? And also, please check from the link as well, there is a criteria of assessment. And it is different from every category. Actually, I just found out. You know, last year tak tahu pun. Pasal one thing is because to think of the to complete the form is so heavy itself, so you couldn't think of anything else. Just want to complete the form and also the video, because we only have 7 days to do so. So now when I preparing for this sharing, so I found that, oh, that's the criteria actually, so it's there. So now since we are better prepared, so you have to, hi Prof. Right? So we have to be, so now we are better prepared in this sense. So this is the form. You can actually download from there.
So as you can see here, there's a senarai SEMA. So make sure you follow all this. So there is a list of questions that you need to answer. And one tip is that, and the form is actually structured into these 4 criteria: rationale, pendekatan, keterlibatan, and also impact. So always just focus on these 4. Okay. So the tips for you to easy borang ni memang articulate. Memang articulate. You have to put everything here. But be careful is that, so as you can see here, the rationale here, so ada 2 soalan for rationale. And then pendekatan ada 4 soalan. Keterlibatan is 2, and then this one is also 3. So yang ada plus ni is attachment. So form saja is what you write. Lepas tu your bukti and everything is in attachment. Okay. And the tips here is, so every question dia akan ada satu to tell you the limit, and you have to make sure you don't exceed. I was told that, I'm not sure. I was told that if you exceed the first round, dia buang. So, so you do not want to be disqualified due to technical error, sayang. Right? So so what you do is that at the end of your answer, you put there, siap-siap, berapa words that you fill up, so that they don't have to check. So that's the tips. So bila kita bagi senang kerja judge, so judge pun senang lah bagi markah ke kita kan. Alright. So from the form for alternate assessment, to me the most critical one is the pendekatan. So as you can see, approach itself is 40%. So ini pun saya baru tahu, but then there are 4 questions that you have to ask, you have to answer. So this is where you highlight your innovation, right? So rather, apart from what we are doing, that we try to, but this is where you highlight your innovation. So mesti ada satu innovation dalam ni. So innovation in chapter 4 pula dah. Section E. Right, so satu lagi E4 ni. So this is where you are supposed to put in all your bukti-bukti. So dalam bukti-bukti ni, bila kita kata bubuh dalam attachment ni, so the attachment in the form of e-book. So again, e-book tu is very subjective, right? So masa our time tu, kalau e-book tu macam mana? So actually it's just PDF. Make it simplify, it's just PDF. But there are some who want to go further, so you use the e-book style also allowed. So one thing about AKRI is that they don't focus so much on presentation in the sense that, wah, e-book yang canggih, they really focus on content ataupun video. So one of the things why I decided to join juga is because I kata, aku bukan erti pun nak buat video ni, So when you look at the previous video of the winners, tengok video macam ni okay lah kot. We are manageable lah, bukan professional kind of video, right? So that's one thing good about AKRI. They don't go for like, touch up professionally, nampak cantik, tapi tak ada. So they really focus on content. So that's why I kata boleh cuba lah kot ni. Boleh lah, takat video yang kita, sometimes you don't know the green screen effect lah, apa semua tak ada buat. Right? Just do whatever that you know. So masa tu pun bila I buat video pun, I just use OBS. Baca asat sekejap daripada YouTube how to do what is needed lah. So itu je. And for this, when I put here relevant, is that you have to put all your attachment. Okay. So even this attachment, you can actually provide link. Let's say if you want to have more detail about certain things that you want to show, you can also create small video and then put that link in that attachment as well. Right. So what I'm saying is that because the form is the thing that going to decide whether we can go into the final or not. So you have to put everything all out here, like it or not. Okay. So the attachment put there. Now for the 3 minutes video, try to be,
interesting lah, make it interesting, right? So this one is this is also part of the assessment, and I also did not, when I did my video, I tak perasan pun pasal ID, but somehow when we do, benda tu akan keluar, right? So it's best that since we are now aware of the criteria, so from now when you do your video, go along the line of these 4 categories, right? And also your innovation. These are the 2 things that you need to highlight in your video. So kalau just to show you lah, so this is the so-called innovation that I try to mean. So the system, though the CS practice system, we have this in order for me to get the assessor to read the rubrics. So this is also one of the, I think all of us here, the lecturers know that nobody read the rubrics, right? When you assess. I mean, that's for my experience. So actually, whatever that you feel is actually the same for all other lecturers. So it's okay, right? So what I highlight here is simple. So when we do the system, so when the assessor click on the rubrics, it's highlighted. So we want the assessor to look at that rubrics when you assess. That's all. So this is the innovation that I highlight. Kan, kadang-kadang kita kata, macam ni ya innovation. You know, so I'm not going to continue with this. So this is just using OBS. So I buat slide, this is what I know. So I prepare the slide based on just like this. Tak ada apa-apa yang fancy. Okay, so that's all what you need to do first round. So tunggulah kejap, dalam seminggu ke, tiba-tiba you dapat email macam ni. So alhamdulillah lah, kita dapat email ni is that you have been selected for the pitching. And this email will come, dia bagi 5 hari ya. 5 hari to prepare. Because we are in Penang, so we have to travel to KL. So orang KL kan senang je, dia just pergi Putrajaya balik. Tapi kita tak sama. So we have to plan the travel. So in fact, the pitching is in Putrajaya. So we are given 5 days to do these 3 things. Satu, prepare for your pitching. Another video for 2 minutes. And also poster. And at that time also, we were not told whether all these been assessed. Yeah. Tak tahu. Just cuma kata buat ni 5 hari. So kejap. You know. So after what happened after this, now we know. Actually, this one dengan ni tak ada assessment pun. The only assessment is the pitching. So you have to focus preparation for the pitching. Okay, but because we have a group, WhatsApp group, and somebody did ask whether ada orang dah suspect juga, tanya juga dalam group tu. Tapi the organizer won't answer. Because dia takut kalau dia kata they are not for it's not accessible, then mungkin kita tak pay focus right? So so the pitching session you have to prepare. So it's 10 minutes only. And this one is quite straightforward because kita dah buat the 3 minute so it's from the 3 minute that you expand. And at the same time, you also want to highlight your innovation. Dua benda tu ya. And then the other 10 minutes is the Q&A. So you also have to be prepared for the Q&A because dia boleh tanya soalan apa-apa aja. And it's testing your knowledge as well. So ada 3 judges. Okay, and you will not know the judge until on that day. So what I did was before we start to go for parallel session or the pitching, actually they show the judge's name for every category. So masa tu cepat-cepat tangkap gambar. You know, then I actually Google. While waiting for my turn, so my turn was number 4. So I have some time. So I Google the background of the judge. Bukan pasal apa, it's just that we just want to know what is their background. So for my case, there is one judge from MQA. So aku terketak dah, saat ni dia tanya soalan CLO apa benda, PLO, you know. So but his background is engineering.
but the chief judge was from social science. So actually the background of the judge is also have some impact on us. Sebab when you present, those in the know will appreciate, you will appreciate. So itu pun to a certain extent is also nasib juga lah, right? Tapi at least when you know the background, then you can expect some question. Just to get yourself confident tu je. Bukan kata kita boleh tahu pun apa dia nak tanya kan. But to me is that when you are prepared, so you roughly can gauge what the judge will ask you, right? So alhamdulillah it went well lah. So actually there was one the judge from MQA, which is from engineering background, can appreciate what I do, because when I talk about the challenges with industry, so dia boleh faham, right? But so the rest maybe dia tak berapa nak menghayati lah, right? So that's all. So this is what the pitching, what I shared with you just now, and yang important tu is to showcase your innovation. Jangan lupa yang don't put too much on telling all the impact, tapi terlupa innovation. Innovation tu kalau boleh demo, find time to demo masa pitching. So I demo this at the end. Sebab I duk tengok nak pergi tengah ke apa. So you have to make some adjustment lah. Okay. And then the 2 minutes video, we are asked specifically to do the video from these 4 aspects. And then they also give us a sample. Then, in fact, the poster pun, actually the poster, so we are very grateful to CDAE, at least for last year, the university is giving us support. So so kita hantar content dekat the designer at CDAE. Then so they buat all the design for us, so that USM punya poster semua sama, ada standard lah. So alhamdulillah. So that really helped us. Aku pening lah, aku nak design poster lagi pula. So in the end, this is what the poster is used for. So the ceremony was another day, after 1 week ago. And they invite everybody to be there. Tapi because we have insider info, so we actually know before we go there lah. So they memang print the poster for all the finalists, and they susun along the corridor. Itu yang dia nak guna untuk poster pun. That's all, bukan to access, right? Okay, so I'm going to end mine. So in conclusion, memang there's a lot of challenge, especially in terms of time and our own skill, right? So I would say that because of time tu pun still just do. I was trying to think of what is the picture that I can use to share my feeling after all this kan. So I find this poster, so this is something like you just try whatever that itu maksud saya, right? And then you look at the face of, the eyes is that full of hope kan. Tak tahu lah yang ni mak dia nak marah ke, mak dia nak jerit ke, ataupun nak smile. So, that one we leave it. So we just do our best. We get all yourself dirty and so on, but do our best. So I want to share with you the last K kan tadi tu. So basically, for AKRI, the tips is articulate, especially with your report. Relevant, make sure that you find the correct category to enter. And interesting, make your video, your pitching interesting. And finally, the K. So let's get kicking. So inshallah, all of you will be the best. All right. So thank you. So you can post question or you can ask question now. So we still have about 10 minutes. Yeah. Memang beza lah. Sebab
Yang video 2 minit tu saya tak tunjuk apa lah. Saya tak tunjuk apa-apa langsung. Saya cuma cakap je. Tapi for the video 2 minit, I get my teammates to come in. Because I don't know, sebab saya tak tahu what is the criteria. But it seems that even though you have a team, the focus is actually on the leader saja. As you can see, when maybe I can share this. This is only for inspiration. Saya dah prepare yang there's a video. So memang dia gilang gemilang lah, tak tak? So you got live Facebook masa tu. Ini untuk bagi inspiration so that you can imagine yourself going up the stage. So memang dia very apa ni. And then orang dia tanya, dia cakap apa? Apa? Dia kata, mai, bagi nampak. So the tu je. Okay, so so video tu is actually because saya tak tahu, so you see yang naik pun dia cuma sebut nama walaupun tapi dia cuma letak nama ketua saja. Because I think maybe I tak sure why it was like that. So but when I do that video itu, I panggil all my group to orang tulis skrip siap-siap, cakap ni, then just compile the video and then make it into one. So because I want to show that there's teamwork lah. So because I tak tahu whether mungkin ada markah untuk teamwork lah. Something like that. But then after that later part, then I found out that it's very the leader is play a lot lah. It's recognized lah. Tapi of course the sijil tu nanti semua nama akan keluar juga. So you have to also decide your team member. This is also one of the consideration lah. If you have team member, so you have to really think of why you put their name. Because dalam borang tu pun dia akan tanya what is the role. Ada lagi? Ya. Ya, both team ataupun individual. Tak. Dia tak kisah. The category is just one, and then you nak enter as one person or you want to enter as a team pun boleh. So as a team pun, I think maximum five in a team. Oh, the school lah kan itu lah. Oh yeah. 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 But USM has the judges kan, kategori untuk apa, ketua kategori untuk curriculum is Prof Irfan, right? And then for transformative is Dr. Azida. From immersive is Dr. Saiful Bahari. So USM actually is heading all these category, except for alternative assessment, bukan USM. Okay, ada lagi? Yeah. What do you think is your major, your submission? What is the major or the key strength of your submission that make you the winner? Yeah. This is just based on my personal, because this one should be, the judges can explain better lah. Tapi for me, like I highlight just now, one is on the CLO. The number of CLO for this particular course there are 7 CLO, which I think is
compared to the rest, kebanyakan orang yang present is only 2 or 3. So there's one. And then the other one is the system. So you have something there. It's a product or it's a system that you claim as your innovation. So these are the two things that I think the crucial one. Apa yang beza compared to others. The other thing which is very important is the presentation. How during the pitching session. Some groups they try to overdo it. I remember, I don't know whether masa tu the first group ke yang buat sketsa. So they advise the only 1 or 2 person yang the whole team might buat sketsa in front. So sometimes you need to listen to the rules that which are there. So that sketsa menyebabkan mereka hilang like a good 2 to 3 minutes and they couldn't cover the other parts. So they have reason because the time they are very strict in terms of time. Yeah. Bunyi loceng macam biasalah sekali then 2 kali and stuff like that. So the presentation is also important. And because I was in the same category as her and she did her presentation well. You know, compared to the others. Selakut, yeah, because we were in the same category. Ada emas ke untuk assessment? Ada. Ada. Which The last group. No, the thing is, dalam kategori itu assessment, in the initial arahan, they never asked us to put in the rubrics, remember? Something yang missing. And the panel asked us. And of course, we didn't have, because we followed arahan yang diberi. Your presentation must have 1, 2, 3, 4. So, but you have to be pandai decipher the situation juga, because assessment is very unique. And that's the only question which differentiates assessment from other categories. I went to other session, they never asked that question. What was the question? The group number 1 tu that they didn't have, I also didn't have. I think you sort of like I don't know. tak ingat dah. But that means your intuition as a researcher and owner of whatever innovation that you're bringing in, very important. Your presentation is very important. That's why they call it pitching. You know, you want to make it a successful one. So basically our intuition tu memang kalau kita rasa ini mesti is the pain that all the lecturer will feel, then it is correct. So I know that some of us thought that macam tadi I kata I highlight yang tu assessment tu ada color tu ni tak ada apa kan, macam is that innovation? You know, but it is an innovation walaupun simple. So doesn't mean that innovation has to be rocket science. So as long as something that you know it hit you, then it's okay. Okay, so ke 10 dah. Bonus mark untuk publication. Especially if, so I suggest, for example, the next semester is coming, right? Semester ni dah out dah. So you need to plan, collect data, what kind of data that you want. So you need to plan in advance. So it's not like, oh, the competition is open, baru nak apply. You will not win anything because there's so much things to do. You need to present your case, you need to provide evidence in the form of pictures, videos, tugasan, what students did dan sebagainya. And then, if possible, publish it because ada marks untuk publication, if I'm not mistaken. That will be, a tiebreaker lah. Kalau katalah our presentation ataupun our entry ini lebih kurang sama with another group. So if you have a Scopus or SSCI Q1 publication, that will certainly be the tiebreaker. So terima kasih. Ya. Oh, soalan lain. Ya.
Time saja. Evidence yang Kita apply on the curriculum students. aha. We just include yang USM saja, but if we do it multi-center kan, other university they need apply as well. So can we include that? To me, include saja. Include wherever that you think that is necessary. Include. Kalau you have that kind of question, include. Nothing is you know, cuma better lakat ke nak bubuh itu je. Sanggup ke. So, but now we are early, right? So it's okay. Masa kami punya time is just 1 week. Suka tak suka, itu ya. Right. So thank you very much. So if you still have some question, you can post on the Padlet lah. Right. Thank you. Yeah. Okay, terima kasih Dr. Nasuha. Sekali lagi kita beri tepukan kepada Dr. Nasuha, perkongsian yang sungguh bagus untuk kita sama-sama lihat dan fikirkan apa yang boleh kita buat menjelang penyertaan ke AKRI nanti. Saya ingin alu-alukan juga pemenang ketiga AKRI 2022, Profesor Dr. Muhammad Kamarul Kabilan Abdullah. Beri tepukan Dr. Kamarul. Ya. Ya. So, terima kasih. Ya, terima kasih. In fact, mereka yang telah menang sebelum ni, anda boleh approach nanti selepas ni, mungkin boleh buat coaching dan sebagainya. Saya rasa Dr. Kamarul, Prof. Kamarul datang dalam beberapa minit pun dah banyak ilmu yang dikongsi. Ya. Kita beri tepukan kepada pemenang ketiga yang jadi kebanggaan. Ya, ya, sama. Okey. Okey, kita akan break, tuan-tuan dan puan, break selama 30 minit untuk pagi. Lunch kita tak sediakan. Jadi kita akan break. Selepas kita break, kita akan jemput Dr. Nazizi bin Nordin yang akan berkongsi. Beliau merupakan Johan kategori pengalaman pembelajaran imersif bersemuka semasa AKRI 2022. Okey, kita break dulu selama 30 minit. 10.30 kita kembali untuk meneruskan sesi ini. Okay, terima kasih.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat bertemu kembali. Ini adalah sesi kedua dalam sesi perkongsian pemenang AKRI 2022. Tadi kita dah mendengar perkongsian daripada Dr. Nasuha. Kali ini untuk sesi kedua, sebelum saya menjemput Dr. Nur Azizi bin Nordin, kita alu-alukan kehadiran Timbalan Pengarah CDE Profesor Madya Dr. Jamal. Profesor Dr. Jamal akan join kita kembali nanti dalam sesi ketiga ya. Okay, dengan itu, majlis dengan sukacita menjemput Dr. Nur Azizi bin Nordin, Johan, kategori pengalaman pembelajaran imersif AKRI bersemuka 2022 untuk berkongsi pengalaman beliau. Dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Pertama kali saya ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada CDI atas jemputan ini untuk sesi perkongsian AKRI sempena AKRI 2023 tahun ni lah. Dan hari ini saya akan kongsikan sedikit tips. Saya rasa tips Dr. Nasuha tadi pun dah bagi banyak. Ini saya akan tambah sedikit je lah. Okay. Dan selebihnya lebih kepada apa yang saya buat lah. Apa yang saya buat sepanjang saya punya journey dalam AKRI ni lah. Okay. Untuk pengetahuan seperti dah dimaklumkan tadi, saya merupakan Johan untuk kategori pengalaman pembelajaran imersif bersemuka. Okay. Nama saya Dr. Nur Azizi bin Nordin. Saya dari Pusat Pengajian Sains Kimia. Okay, sebelum itu saya nak cerita sedikit saya punya journey dalam AKRI. Okay. Saya dalam AKRI saya dah bermula sejak tahun 2018 lagi. Okay. 2018 kira-kira 5 tahun yang lalu, masa tu saya baru first year dekat USM. Okay. Dapat anda lihat masa tu tahun pertama saya di USM, saya mencabar diri saya lah. Saya nampak invitation AKRI ni, saya tak tahu apa tu AKRI. Saya nampak dekat dalam pentadbir email. Kita biasa pentadbir email kita delete kan. Kita baca tajuk kita delete kan. Saya tak tahu kenapa saya baca email tu sampai habis. Sebenarnya AKRI, iklan untuk AKRI 2018 keluar selepas ITLC 2018. Kalau ada sesiapa yang pernah join ITLC 2018, organised by CDE jugalah. Dia sama macam Intellect, tapi dia sebelum Intellect kita ada ITLC, betul kan 2018. Bulan 10 tak silap saya masa tu. Okay. Lebih kurang lah, saya pada lupa. Lepas daripada ITLC 2018, saya masuk ITLC 2018 tu dan saya adalah produk inovasi dalam PNP waktu tu. And then keluar iklan tentang AKRI 2018. Saya kata why not? Saya dah ada benda inovasi, saya try je lah. Saya cabar diri saya walaupun saya baru setahun jagung di USM that time. Sebab saya punya semangat masa tu lah kan. Kita baru lagi. Saya masuk, saya punya tajuk, saya pun simple je sebenarnya. Atomic Frenzy AR Augmented Reality berseronok bersama unsur kimia. Apa saya nak cakap, walaupun kita rasa benda tu simple macam apa-apa je kan. Tapi orang lain mungkin boleh nampak benda tu menarik. So kalau anda semua ada idea, jangan malu untuk utarakan idea anda tu. Join benda-benda competition macam ni. Sebab kadang-kadang kita rasa benda tu simple, orang lain mungkin rasa benda tu menarik. Okay. Saya masuk bersama dengan rakan saya masa tu Dr. Nur Fahana binti Jaafar dari school saya juga, PP Sains Kimia. Tak menang nombor 1, 2, 3 tapi jadi finalis, Alhamdulillah. Itu satu pencapaian untuk saya yang baru memulakan kerjaya sebagai pendidik di USM masa tu. Saya tak patah semangat 2018, 2019 saya join buat kali kedua. Saya jadi finalis je pun lagi. Okay. Saya tak menang juga masa tu, saya jadi finalis juga. Untuk same kategori pengajaran transformatif, tapi this time saya try untuk bergerak solo sebab kursus yang saya ajar di KAT 345, Dr. Nur Fahana tu tak ajar kursus ni. Okay, so kita tak bolehlah masukkan dia sebagai member kan, team member. So saya pergi solo dulu. Saya hantar pengajaran transformatif spektroskopi molekul melalui aktiviti kolaboratif menggunakan collective note, spektra, struktur molekul materiality dan perkongsian perteminda seperti yang dapat anda lihat lah. Sebab jadi finalis je gambar pun tak ada kan.
sebab jadi finalis je gambar pun tak sempat tangkap, terus balik kan. Okay, tapi tak demotivated lah time tu. Okay, tetap ada semangat lah. Saya punya niat bukannya nak masuk competition je, tapi untuk at least do something great lah untuk my student kan, untuk tingkatkan orang punya pemahaman dalam pembelajaran KAT 345. Itu saya punya first aim lah saya masuk pertandingan-pertandingan macam ni. Okay, terima kasih. Okay. And then 2020-2021 tak ada AKRI. Okay, sebab MCO. And then 2022 ada AKRI. Kalau saya nak cerita semula kenapa saya masuk AKRI 2022 ni, sebenarnya waktu tu saya decide untuk masuk AKRI 2022 2 hari sebelum nak submit form. 2 hari. Saya dah ada all the materials dalam form semua, saya dah ada all the materials. Tapi saya belum rasa nak masuk waktu tu sebab saya ada hal lain ketika itu. Tapi 2 hari sebelum, hari Sabtu masa tu, kita submit orang hari Senin. Hari Sabtu saya fikir macam submit je lah. Sebab apa tahu tuan-tuan semua, kadang-kadang kita ada rasa macam kita ni kecil tau. Kita ni kecil compare to others kan. Tapi sebenarnya kita sebenarnya ada something yang unik lah pasal projek-projek kita. So apa yang saya nak cakap, jangan malu untuk tunjukkan kita punya inovasi. Saya try masuk sekali lagi. Ini saya just share saya punya experience ya, bukannya saya nak di niat lain ya. Memang nak share supaya anda semua rasa lebih bersemangat selepas ni lah, macam tu lah. Tajuk lebih kurang sama kan? Tapi this time saya try kategori yang lain. Saya try kategori pengalaman pembelajaran imersif bersemuka. Alhamdulillah ada rezeki saya lah untuk kategori ni. Okay. Dan saya masih lagi bergerak solo. Okay, so saya pergi pada kenapa saya masuk AKRI ni. Motivasi untuk saya join AKRI ni. Okay, pertama saya cakap tadi, saya memang suka berinovasi dan mengasah kreativiti saya untuk create something, teaching material untuk student-student saya. Untuk pengetahuan, saya mengajar KAT 345 ni, satu subjek dia adalah spektroskopi untuk yang mungkin ada yang menggunakan peralatan spektroskopi yang sains fizik pun ada guna. Dia salah satu kaedah untuk pencirian bahan, material. So spektroskopi adalah salah satu kaedah untuk pencirian bahan. Dan ada macam-macam instrumen dekat dalam tu, ada macam-macam mesin lah senang cerita. Saya ajar subjek ni. Kalau subjek yang melibatkan mesin ni, kita kena belajar teori. Teori ni terlalu banyak sangat yang susah untuk student-student saya faham. Satu teori, diorang nak faham susah. Dan application ni pun diorang nak tahu application pun susah. That's why saya be creative and be innovative untuk create teaching material lah, untuk menambah baik kualiti PNP pengajaran saya sendirilah. Okay, supaya student dapat lebih faham kursusnya dengan baik. Number 2, saya suka berkongsi idea inovasi yang saya lakukan dengan pendidik lain, terutamanya untuk pendidik-pendidik yang mengajar kursus-kursus berkaitan sains tulen. Yang mungkin lebih kurang sama dengan apa yang saya ajar ni. Mereka mungkin boleh ambil idea dan boleh modify dan jadi lebih baik daripada apa yang saya lakukan ni. Number 3, saya nak menambah ilmu dalam amalan PMP dan dari pendidik lain. Untuk pengetahuan lah, 2019 saya masuk AKRI. Sebenarnya idea yang untuk AKRI 2019 adalah sedikit sebanyak daripada winner kategori pengajaran transformatif 2018. So nampak kat situ kita kongsi dan kita dapat ilmu daripada pendidik lain juga. Itu yang saya rasa salah satu yang bagus pasal AKRI ni. Selain kita kongsi, kita pun boleh dapat something new lah. Tajuk yang saya buat, saya ambil idea secara kasar lah daripada winner transformatif, teaching transformatif tu 2018. And then yang keempat, saya nak mencabar dan memperbaiki dirilah sebab saya masih baru dalam pendidikan ni. So saya nak mencabar nak buat something yang great sebab AKRI ni salah satu prestigious award dalam akademik kan, other than AAN kan, Negara Akademik Negara. AKRI ni saya rasa nombor 2 kot, macam tu lah lebih kurang. Okay. Saya kongsikan apa yang saya masukkan dalam slide masa sesi pitching. Tapi sebelum tu saya nak kongsikan di sini problem student saya yang saya dapat kenal pastilah untuk KAT 345 spectroscopic methods ni. Pertama, kandungan teori yang padat dan pelbagai istilah yang perlu dikuasai. Okay, itu pertama. Ini sebenarnya adalah rasional kenapa saya buat projek ni yang boleh kita guna dalam form nanti kan.
Pertama, rasional dia kandungan teori yang padat dan pelbagai istilah yang perlu dikuasai. That's why saya create teaching material tu mestilah berdasarkan masalah-masalah ni untuk overcome this problem lah. Okay. Number two, saya pelajar cenderung untuk menghafal daripada memahami. Betul lah, saya rasa tuan-tuan semua pun setuju. Student kita ni suka menghafal daripada memahami kan konten tu. So saya tak nak diorang hafal, saya nak diorang faham. That's something untuk bantu mereka memahami. Number three, kesukaran membayangkan prinsip kerja dan setengah instrumen spektroskopi. Saya ajar pasal mesin kan tadi. Mereka tak tahu pun teori, prinsip, working prinsip untuk setiap instrumen tu. Susah nak, sebab orang tak boleh bayangkan komponen-komponen dalam instrumen tu. So saya create something untuk overcome this problem lah. Okay. Ini slide yang saya guna untuk pitching session hari tu. Mungkin slide ni nampak macam sedikit tahun 2019 punya slide sebenarnya. Saya tambah baik. Okey. 2019 untuk pengetahuan kenapa saya masuk 2022 bersemuka. Walhal 2020 2021 kita tak ada face to face lecture semua tak dibenarkan, betul? Okey. Oleh kerana itu, sebab kita tak dibenarkan 2020-2021 untuk buat face to face, that's why saya decide untuk masuk kategori ni tapi menggunakan material yang saya dah collect 2019. Sebab 2019 lah last kita boleh buat face to face kan. So semua material yang ada dalam ni semuanya 2019 punya lah. Walaupun dah lama tapi judges faham benda tu. Judges boleh faham lah. So dia tak kisah lah walaupun bukan tahun terkini. Okay, dia tak kisah. Saya kongsikan. Mungkin dalam slide ini apa yang anda boleh tengok, apa yang anda perlu ada dalam slide pitching sekiranya anda being shortlisted lah untuk kategori anda nanti. Anda boleh tengok apa benda yang perlu. Dia mungkin lebih kurang je dengan Dr. Nasuha punya, tapi mungkin Dr. Nasuha lebih baik ke. Saya macam undergraduate punya slide sikit. Sorry lah. First saya masukkan video. Dalam video ni, kalau boleh tengok sikit lah. Saya ada Ni cakap adalah dalam video saya ke? banyak teori instrumen yang kena faham dan kena ingat. Antaranya UV-Vis, fluorescent dan juga infrared. Bila dah banyak-banyak teori, kita boleh jadi keliru dan tak tahu beza antara satu teori ni dengan teori yang lain. Dengan nama kaedah spektroskopi ni saya rasa khususnya mesti something like physical chemistry. So mesti banyak teori dan tentu kena faham dan ingat. Biasanya kalau pensyarah sampaikan kuliah, guna slide PowerPoint boleh jadi pelajar bosan dan yang fokus. Cukuplah saya rasa. Itu video. Saya rasa penting sebab kat sini markah banyak juga rasional kenapa kita buat projek tu. So saya masukkan video macam sort of rintihan pelajar lah. Rintihan pelajar letak dalam slide. Itu salah satu yang kuat lah. Video ni bukan saja boleh masukkan dalam pitching punya slide nanti, tapi juga boleh kita letak dalam form. Okay. Number 2, okay. Persepsi dan harapan pelajar. Okay, saya harapan tu apa yang pelajar inginkan lah dan kita cuba meet their expectation. Saya create lah 4 strategi pengajaran atau material lah. Ni dia tak adalah inovatif sangat, tapi at least macam Dr. Nasrul bagi tahu tadi lah, walaupun kadang-kadang kita rasa simple tapi sebenarnya ada inovasi kat situ. Okay, first kita kena explain dulu pasal CLO, kita punya course detail pasal course kita. Macam saya beritahu tadi, ni adalah second year program course lah untuk Bachelor of Science, Applied Chemistry, Analytical Chemistry, dan saya senaraikan ada 3 CLO kat semuanya kat situ. 1, 2, 3, dan kita kena bagi tahu PLO yang bersesuaian lah, yang domain efektif dan domain kognitif. Ini saya skip. Okay, saya rasa benda ni penting juga. Kalau you ada material, teaching material yang you provide, mestilah you ada teori yang you gunakan. Saya guna teori konstruktivisme dan sensory. Konstruktivisme nilai aktiviti aktif lah. Okay, dalam teaching and learning to encourage student to communicate dengan material and communicate dengan kawan-kawan lah dalam kumpulan. And number 2, sensory. Sensory ni biasa kita guna untuk kanak-kanak kan. Tapi untuk mengajar KAT 345 ni, saya guna teori ni sebab saya nak pelajar lebih memahami dengan menyentuh physical model yang saya hasilkan.
Okay. Nampak dalam gambar tu lah. Saya akan explain selepas ni apa barang-barang ni. Dan untuk pengetahuan, saya mengajar kursus Activity 45 ni bersama dengan seorang rakan saya lah. Seorang rakan saya, dia bahagian atomic spektroskopi dan saya adalah bahagian molecular spektroskopi. So dapat anda lihat kat sini, kita ada macam timeline lah. Garis masa keseluruhan. Kalau untuk kategori bersemuka ni, you kena tunjuk lah yang kursus yang projek you tu berlangsung selama satu semester ataupun half of the semester lah. Okay? Untuk menunjukkan yang bersesuaian dengan bersemuka tu. Baik kat sini, saya tunjukkan timeline ni. Daripada minggu 1 sampai minggu 6, minggu 7 biasa kita ada test je kan. Okay, kita tak masukkan lah minggu 7. Okay, minggu 1, setiap minggu ada aktiviti dan setiap aktiviti mesti kita cuba capai CLO 1, 2 atau 3. Bersesuaian dengan CLO kita tadi. Okay, dan setiap aktiviti mesti bersesuaian dengan topik-topik yang kita pelajari lah. Okay, ini proses keseluruhan aktiviti yang saya lakukan. Okay, kalau anda lihat, pertama bahan pengajaran ni saya akan berikan dulu dalam Padlet. Sekarang saya pakai e-learn lah. E-learn, dulu saya tahun 2019 tu pun tak berapa nak pandai sangat kan, e-learn kan. Lepas MCO ni baru kita masing-masing cakna tentang kewujudan e-learn tu. So masing-masing semua orang pakai e-learn sekarang. Dulu saya pakai Padlet je. Semua material saya bagi dalam Padlet. Okay. And then peringkat kedua, aktiviti kolaboratif, semua student-student saya pun buatlah jalankanlah aktiviti secara berkumpulan. Ni ada 4 benda ni kan, collective note, spectra, asma dan PPM. Okay, yang selepas diorang habis aktiviti ni, saya suruh mereka buat assessment. Okay, penilaian berkumpulan. And then penilaian individu, mereka kena jawab soalan berorientasikan peperiksaan lah untuk kognitif. C1 sampai C4 macam tu lah kot. Okay. Penilaian berkumpulan ni untuk CLO 3 lah. CLO 1, 2 atau 3. And then akhir sekali, respon pelajar. Pelajar berikan respon dalam Padlet. Okay. Lepas tamat setiap aktiviti. Untuk kita ni just untuk tengok apa diorang punya feedback tentang setiap aktiviti yang mereka lakukan tu. Okay. Ini untuk bahagian approach, pendekatan yang berapa persen tadi? 30%, 40%? 40%, yes, 40%. Pada saya, sebab saya punya aktiviti ni sepanjang 7 minggu, 6 ke 7 minggu, so bahagian pendekatan 40% ni saya kena terangkan satu-satu supaya saya dapat skor semua 40% tu. Okay, that's why dalam slide saya memang banyak pasal pendekatan ni. Maka paling banyak pun daripada sini. Saya masukkan video. Pertama, spektra ni saya create lah model physical instrument UV visible spectrophotometer. Saya combine, satu saya letak sikit lah image AR, augmented reality, tapi just AR ni just untuk tunjukkan function setiap komponen yang ada dalam UV spectrophotometer yang saya guna. Ni macam biasa-biasa sangat lah level ni kan, saya pun tak ada pandai komputer sangat, tapi saya ambil inisiatif untuk at least buat something lah daripada student saya dengar saya cerita pakai slide je. At least saya letak model fizikal dan diorang scan AR image tu. Saya rasa tu lebih interesting lah. Dan student saya pun walaupun benda ni macam simple-simple je, mereka appreciate effort saya dan mereka faham lebih tentang benda ni. Okay. Sebenarnya saya segan nak tunjuk sebenarnya benda-benda ni semua nampak macam amatur sangat kan. Tapi saya share jugalah. We increase the concentration of analyte. Physical model ni pun saya gunakan untuk mengajar. Bila saya ada physical model ni, pelajar-pelajar saya lebih faham tentang komponen dan application. Will be reduced to, let's say 12.5%. 16 minit dia macam tu lah. Okay. So basically double spectrophotometer ini sangat ini berapa? This one is monochromator. Okay. The first one is second one Tuan-tuan make sure ada video ada. Sebenarnya video tu pada saya ni pada saya selepas 3 kali saya masuk AKRI, saya rasa video impact dia lebih sebab kita boleh nampak benda tu berlaku.
benda tu betul-betul gambar kan, tak bergerak kan, pada saya lah. Okay. Proses yang tu mesti ada collaborative learning kat situ, mesti ada apa, action member group, nampak ada perkongsian ilmu dan juga komunikasi dengan group members. Okay. Kemudian apa yang saya lakukan adalah saya masuk semua bukti-bukti rubrik ke soalan apa skrip jawapan student ke semua saya letak dalam slide. Dia ada two options lah. Pertama anda boleh letak semua dalam slide masa anda buat sesi pitching, ataupun kedua anda boleh letak slide apa proof evidence tu semua selepas terima kasih tu kan, slide terima kasih. Tapi pada saya judges dalam masa minute presentation tu dia nak tengok semua. Dia tak nak tunggu kita, kita jangan tunggu dia tanya baru kita bagi. Kita bagi dia semua. Kita bagi sampai dia orang tak tahu nak tanya apa. Itu saya punya ni lah tips lah. Saya rasa anda semua boleh buat lah. Kalau kita tak bagi, dia akan jadi persoalan selepas dalam masa 10 minit tu kan, Q&A session. Saya nak try avoid benda dia nak tanya soalan macam tu, saya bagi terus semua. Alhamdulillah masa saya pitching hari tu, dia tak minta langsung benda-benda ni semua. Soalan pun alhamdulillah semuanya senang-senang belaka. Dia macam dah menjangka sesuatu yang baik. Saya cakap jujur lah. Antara finalis semua, saya dapat rasa saya menjangka sesuatu untuk saya. At least nombor 3 lah. Sebab berdasarkan pada soalan. Anda boleh jangka tu anda ada nombor ke tidak berdasarkan soalan yang ditanya. Kalau soalan yang ditanya tu macam tak menyentuh pasal projek sangat, itu maksudnya anda mungkin menang lah. Macam tu. Saya soalan-soalan lebih kurang macam tu lah saya dapat. Nanti saya boleh share kejap lagi apa soalan yang saya dapat daripada 4 panel judges saya. Saya ada 4 orang judges masa tu. Saya letak rubriks lah. Saya letak skrip jawapan student. Saya masuk semua saya beritahu tadi. Dan saya highlight tu lah SLO berapa. Sebab kita nak nampakkan dia. Kita punya aktiviti tu mesti nak capai SLO 1, 2, 3 tu kan. Kita bagi semua kat situ. Mereka tengok tu. Ini contoh-contoh lah saya masukkan. Untuk kategori ni pun saya rasa penting kita highlight apa faedah yang kita dapat untuk setiap aktiviti. Tu saya pun highlight lah. Apa-apa pun mesti ada CLO tu semua kan. Sebenarnya yang untuk model ni yang bagusnya sebab yang terakhir tu. Yang lain tu memenuhi pembelajaran gaya pembelajaran visual, auditory dan kinestetik di kalangan pelajar. Dalam feedback yang saya dapat lah untuk kursus ni, memang ada student saya yang cakap dia paling suka benda ni sebab dia jenis yang bukan visual atau auditory, dia memang kinestetik. Kalau saya pegang benda tu, baru ditulis dalam komen lah, siapa yang saya ingat. Saya pegang benda tu, baru saya boleh ingat. Saya boleh main dengan doktor punya model fizikal ni, so saya terus faham apa benda prinsip UVB spectrophotometer ni. Okay. So, itulah. Setiap aktiviti tu mesti ada faedah dia kan. Okay, aktiviti yang kedua saya buat adalah collective note. Kalau anda perasan tadi saya dah tunjukkan yang content course ni terlalu banyak term-term istilah-istilah yang diorang kena hadam, kena digest, kena faham. Saya buat collective note ni untuk overcome problem tu. Dia kita main dengan smartphone lah. Dia ada mana video dia. Dalam collective note ni, kita boleh mainkan dalam smartphone. Dalam video. Give a brief introduction to spectroscopy. Okey, dan saya bagi pelbagai bentuk soalan. Macam-macam bentuk soalan lah. Terutama saya highlightkan apa benda soalan, apa istilah-istilah yang mereka perlu kuasai supaya daripada collective note ni mereka tahu apa konten yang perlu mereka kuasai dalam setiap topik. Okay. So sudah dia semua dia punya penerangan aktiviti, istilah-istilah dan maklumat-maklumat penting dalam setiap topik. Kadang-kadang student ingat semua benda yang ada dalam topik tu semua penting, tapi ada yang penting yang masuk exam, ada yang tak kan. So kita bantulah. Kita bantu permudahkan mereka kepada saya lah. Ini keseluruhan yang berlaku tetap dalam kumpulan menggunakan kualiti menggunakan smartphone. Semua pakai smartphone dalam kumpulan. Ini tak melibatkan lecture secara traditional lecture lah. Tak ada lecture langsung. Memang based on activity ni saja. Mereka akan belajar benda ni. Tapi saya tetap ada di situ sebagai facilitator. Kalau ada soalan, mereka akan tanya soalan saya. Okay.
Okay, macam biasa untuk jawapan pelajar. Skrip yang cantik kita letak, yang tak cantik pun kita letak Kita kena pilih lah. Letak semua. Okay. Faedah dia, semua dia punya pattern tu sama je. Letak faedah lah sekali Okay. Aktiviti yang ketiga pula. Saya buat struktur molekul augmented reality. Ini pun level-level augmented reality, level amatur juga. Untuk seorang yang tak pandai komputer sangat. Okay. Saya belajar sendiri. Saya punya effort saya belajar sendiri daripada YouTube. Macam mana nak buat image AR ni. Boleh lah daripada tak ada kan. Okay. So saya bagi mereka image AR ni, mereka kena classify compound ni fluorescent active or inactive dan bagi reason. Okay, dia ada molecular structure dan ada molecular formula kat situ kan. Okay. Objek tu yang saya tunjuk lah, saya bagi aktif. Bukan nampak mereka form sesuai dengan keseluruhan proses pembelajaran. Kita ada objektif, kita ada proses pembelajaran, kita ada assessment juga. Nampak tu dia isi borak tu sebagai bukti lah. Okay. Ini tunjukkan beberapa contoh skrip jawapan kumpulan lah. Okay. Dan penilaian individu untuk juga skrip jawapan belajar. Kemudian faedah. Sama je kan saya tunjuk. Dia punya ni. Step dia tu sama je semua. Dan aktiviti yang keempat. Aktiviti yang keempat. Aktiviti yang keempat, saya masukkan perkongsian peta minda PPM. Yang ini saya rasa mungkin semua kursus boleh lakukan lah. Pada simple je. Okay, saya gunakan apps Xmind dekat dalam smartphone. Ini tahun 2019 punya phone lah. Okay. Untuk Xmind ni, untuk aktiviti ni, kita setiap kumpulan akan kita akan bagi tugas. Kita akan bagi problem dan mereka kena hasilkan satu mind map menggunakan Xmind ni lah, Xmind punya apps ni kat dalam smartphone masing-masing. Kemudian kita akan buat peer assessment. Kita akan buat penilaian ni lah, penilaian rakan sebaya, peer assessment. Kita akan provide rubrik dekat mereka, so mereka akan nilai kumpulan lain. Ini proses yang berlaku. Apa yang bagusnya saya nampak kat sini, untuk menilai konten peta minda kumpulan lain, mereka perlu mahir dalam topik sebelum mereka menilai orang lain punya kerja, betul? So saya rasa ini sangat baguslah untuk pembelajaran kolaboratif. Ini beberapa contoh yang dihasilkan oleh pelajar-pelajar saya, mind map. Dan saya masukkan juga rubrik yang mereka gunakan untuk penilaian peta minda daripada kumpulan lain. Saya nyatakan situ penilaian untuk CLO3. CLO3. Penilaian CLO1, CLO2 menggunakan soalan lah selepas tamat aktiviti. Okay. Yang cantik kita tunjuk, yang tak cantik pun kita tunjuk juga. Okay, and then diakhiri dengan faedah. Setiap aktiviti mesti kena ada faedah. Seterusnya adalah impak aktiviti pembelajaran kolaboratif. Impak ni berapa persen dia? 20%, 30%, saya tak ingat. 20%, besar juga. Impak seperti yang Dr. Nasuha dan Prof. Kabilan cakap tadi, kalau boleh tunjuklah semualah result ke ataupun ada publication ke, boleh tunjuklah. Tapi saya tak ada publication apa, saya ada result student saja. Itu pun saya rasa dah cukup kuat lah kalau kita cukup secara menyeluruh kan. Saya tunjukkan berapa peratus pencapaian CLO1 dan CLO2 yang dicapai. Sebenarnya aktiviti yang saya lakukan ni memang saya tak ajar langsung dalam kuliah.
Maksudnya memang mereka berpandukan kepada aktiviti itu saja. Tapi mereka boleh mencapai sehingga 78.7% LO1 dan 72.4% LO2. Itu menunjukkan walaupun tanpa kuliah, mereka sebenarnya boleh faham. Boleh faham konten khusus kita. Tak perlu kuliah pun. Kadang-kadang pelajar ni datang kuliah pun sebenarnya dia tak faham sangat pun. Dia datang sekadar nak attendance. Tapi sebenarnya balik kosong. Pada saya, kalau kita buat aktiviti macam ni, at least mereka dapat something untuk dibawa balik selepas tamat aktiviti lah. Okay. Dan saya tunjuk juga kat situ grade pencapaian untuk soalan latihan dan juga ni final exam tahun 2018 hingga 2019 2016 2017 2 tahun sebelumnya lah PE purata grade keseluruhan adalah 2.94 dan tahun sebelumnya pula 2.61 tapi menggunakan aktiviti kolaboratif okey 3.18 3.1 saya rasa lebih baik lah berbanding yang sebelum-sebelum ni. Saya rasa bukan kerana saya memberikan mereka segala-galanya, tidak. Tapi kerana mereka involve dalam aktiviti pembelajaran itu secara total, secara aktif. So lebih senang melekat dalam kepala mereka bila jawab soalan. Okay. Kesukaran soalan semuanya sama je. Sama je kita biasa C3 ke C5 ke atas kan. Ini untuk domain efektif insaniah TLO3 lah. Saya tengok daripada rubrik. Saya tengok kat situ communication skill dan juga teamwork. Ini yang lama punya PLO PLO yang lama punya UKMKF 2.0 ni. So saya tengoklah berapa dia punya peratus kerja berpasukan dan kemahiran komunikasi Kemudian saya masukkan juga respon yang saya boleh yang anda lihat tadi, setiap akhir aktiviti kita minta respon daripada pelajar kan. Apa pandangan mereka tentang setiap aktiviti tu? Apa yang baik, apa yang tak baik untuk setiap aktiviti. Kalau nampak kat situ, respon keseluruhan pelajar, mereka kata memang menarik lah, kreatif lah, okay? Menyeronokkan. Dia banyak kerja sikit lah, setiap respon tu kita kena tengok satu-satu kan. Banyak kerja sikit tapi berbaloi lah untuk 10,000 AKRI kan. Dia berbaloi. Lebih pada berbaloi. So memang kalau apa yang saya nak boleh cakap kat sini untuk shortlisted top 5 tu, anda kena menunjukkan yang effort anda tu lebih daripada orang lain lah. Kalau orang lain boleh bagi e-book setebal contohlah 50 pages, awak kena bagi 100. Itu menyebabkan pada saya judge tu akan nampak awak lebih effort lah pada saya lah. Okay. So that's why saya buat respon ni. Saya check satu-satu. Saya tengok apa respon mereka dan saya buat rumusan lah, analisis untuk respon mereka. Nak tengok apa feedback mereka. Ini respon yang saya dapat daripada Padlet. Waktu tu saya pakai Padlet je. Saya tengok apa yang apa respon mereka lah. Nampaklah kat situ kan. Mereka kata amazing, wonderful lah, unik lah, kreatif. Mungkin anda boleh buat lebih baik lagi daripada saya. Okay. Itu saja slide yang saya kongsikan hari itu untuk pitching session. Okay. Ini adalah perancangan masa depan saya lah selepas AKRI sebenarnya. Pertama, kalau tak silap saya untuk sesi pitching, diminta juga adalah kita punya perancangan masa depan. Yang ketiga, apa slide saya hilang?
Dan yang ketiga, modus spektroskopi, pembangunan modus spektroskopi untuk STEM. Melibatkan pelajar sekolah rendah. Ini memang saya tengah lakukan sekarang lah. Saya buat model spektroskopi yang bersesuaian dengan pembelajaran subjek sains sekolah rendah darjah 4 dengan darjah 5 dengan darjah 6. Kita tengoklah mana konten daripada spektroskopi yang sesuai untuk STEM, dan kita try jalankan aktiviti-aktiviti ini dengan pelajar sekolah. Ini yang saya sedang lakukan sekarang lah, di bawah grant BGIM. Okey. Untuk persediaan AKRI 2023. Apa yang saya tunjukkan dalam slide ini mungkin saya rasa Dr. Naswar dah explain banyak tadi, tips untuk persediaan AKRI. Pertama, kita tengok dulu penyediaan borang, permohonan dan dokumen sokongan. Pada saya ini adalah sangat-sangat penting untuk membolehkan kita menjadi salah seorang daripada 5 orang yang senarai di senarai pendek yang tu. Pertama, untuk setiap anda punya projek, anda kena pasti idea PMP tersebut unik dan inovatif. Macam saya nyatakan tadi, mungkin anda rasa benda tu simple, tak apa, try je apply. Kadang-kadang benda yang simple tu menarik pada perhatian orang lain kan. Idea tersebut mestilah unik dan inovatif. Kalau bersesuaian dengan nama AKRI itu sendirilah, nama AKRI itu apa? Nama panjang dia Anugerah Khas YB Menteri Pengajian Tinggi, Pendidikan Tinggi, Kurikulum Inovatif dan Penyampaian Inovatif. Ada inovatif kat situ lah kan. So inovatif tu adalah benda yang paling ditekankan. Saya boleh kongsikan dengan anda semua apa soalan yang ditanya oleh judge untuk grup presentation yang sebelum saya lah dan selepas saya. Mereka bertanya tentang soalan apa yang inovatifnya awak punya projek ni. Benda pertama dia tanya. Kalau dia dah tanya soalan macam tu, masalah lah untuk kita. Sebab dia tak nampak apa yang inovatifnya. Macam Dr. Naswar tadi, kita nampak dia punya sistem tu, itu inovatif lah. So setiap projek mesti ada inovatifnya. Kita kena tunjukkan yang inovatif tu je. Yang idea, yang unik tu je dekat slide kita. Dalam video kita, dalam slide kita, slide pitching dan sebagainya. Dalam borang juga. Nombor 2, impak projek yang jelas dan menyeluruh. Okay, ada result student semua kita tunjuk. Ada publication tunjuk. Kalau ada pattern dan juga copyright ke, boleh ditunjuk. Untuk tahun 2019, masa saya join pengajaran transformatif, yang menang masa tu adalah UUM, seorang profesor daripada UUM mengajar matematik. Dia punya impak kat sini berapa persen? 30%. Impak 30% tu saya rasa dia score semua 30%. Sebab dia tunjuk segala-galanya. Copyright dia ada, pattern tu markah besar kot Prof. Pattern dia ada. Dia tak tunjuk result student punya skrip dia tak tunjuk. Saya je tunjuk skrip student. Dia tunjuk tu lah copyright, pattern, publication semua dia tunjuk. Saya rasa that's why dia menang, dia jadi Johan untuk tahun 2019. So kalau anda ada copyright ke pattern ke, tunjukkan. Itu satu bukti yang kuat lah. Kemudian bukti yang lengkap dan didokumenkan dengan baik. Untuk bahagian borang permohonan ni, kalau anda letaklah video ke apa link ke, make sure link atau lah. Seingat saya untuk AKRI ni video mesti dah dalam Google Drive. Kan? Dalam Google Drive. Tak boleh masuk YouTube ke apa kan? Dia memang dalam Google Drive saja. OneDrive semua tak boleh. Google Drive je. So make sure dalam form tu kalau anda ada letak QR code ke apa, make sure semuanya berfungsi dengan baik lah. Sebelum hantar permohonan tu, kena try dulu. Kan Dr. Naswar, betul Ada YouTube? Ada YouTube boleh kot YouTube link, tapi saya tak pernah pakai. Saya pakai ni je, Google Drive. Link semua mesti berfungsi dengan baik lah. Mesti boleh diakses oleh semua orang Tak perlu minta permission ke apa, mesti boleh diakses terus bukti lengkap, semua gambar-gambar, semua video-video semua letak kat dalam tu. Borang permohonan yang lengkap dan menarik. Kalau tengok kat situ, kriteria pemakahan, rasional 10%,
Okay, approach tadi pendekatan 40%. That's why saya tunjuk semua pendekatan-pendekatan yang saya lakukan tu, saya tunjuk semua video-video tu semua. Sebab saya nak score 40% tu. Okay, student engagement 20% dengan impact 30%. Okay, lepas anda shortlisted one of the top 5, so anda boleh start start lah buat slide pembentangan yang menarik, yang macam Dr. Nasrullah tunjuk tadi, lebih menarik, lebih nampak ni lah 2023 sikit. Yang ni 2020, 19 sangat ni slide saya ni. Okey, yang kedua, pengurusan masa yang baik 10 minit pembentangan saja. Anda diberi masa 5 minit untuk prepare, untuk buka laptop ke, buka slide semua. Make sure kalau anda buat slide, jangan pakai yang jenis online punya slide tu tau. Pakai PowerPoint je. Sebab memang PowerPoint je pun yang dibenarkan, ditulis dalam surat tu, PowerPoint saja dibenarkan. Sebab ada yang, banyaklah pengalaman kami, sepanjang saya 3 tahun ni saya nampak, slide tak boleh buka. Okay, make sure anda ada backup dekat pen drive ke apa ke, slide tak boleh buka. Itu memang benda selalu saya nampak. Tahun 2018, seorang, itu untuk kategori pentaksiran alternatif, seorang ni, peserta ni, dia tak boleh langsung buka slide dia. Kita bagi masa 10 minit. 5 minit pertama, 5 minit dia beri masa untuk buka, laptop prepare semua, dia dah ada problem dengan laptop. Sampai kan dia punya pembantu kena lari keluar untuk cari laptop orang lain, siapa yang bawa laptop, sebab nak try juga dengan dia punya ni, pen drive, sebab dia tak bawa laptop. Dia bawa pen drive je. Okay. Dia lari, habis 5 minit, terus masuk 10 minit presentation. 10 minit presentation, 5 minit dah dihabiskan untuk buka. So dia tinggal 5 minit je untuk present sebenarnya. Yang bagusnya ni presenter ini, walaupun laptop dia tak buka, tapi dia terus present tanpa slide. Dia present dengan yakin dan alhamdulillah dia jadi Johan 2018. So apa yang saya boleh cakap kat sini, walaupun anda ada masalah macam mana pun, anda dah kena prepare siap-siap. Kalau tak boleh buka slide, okay, aku nak buat macam ni, nak buat macam ni. So tengok hasilnya dia jadi Johan walaupun tanpa slide. 5 minit je dia betul boleh tunjuk slide dia. 5 minit je. Yang lain semua dia cakap sendiri kat tengah-tengah. Dan judge pun kena cuba imagine apa benda dia maksudkan tu kan. Alhamdulillah dia jadi Johan lah untuk pentaksiran alternatif tahun 2018. Dia daripada UTM tak silap saya. Saya tak ingat nama dia. So 5 minit preparation, session dan 10 minit lagi ni kan. Q&A. Untuk Q&A ni 10 minit ni saya rasa macam lama sangat kan. Lama sangat. Biasanya setiap juri akan tanya satu soalan lah. Okay. Okay, and then bukti tunjukkan dengan jelas dan lengkap. Okay, melakukan pembentangan dan memberikan respon ketika sesi Q&A dengan yakin dan jelas. Okay, tadi saya kata saya nak share apa soalan yang saya dapat. Okay, judge pertama dia tak bagi soalan. Dia bagi cadangan penambahbaikan LO. Okay, macam audit lah ketika tu. Judge pertama, saya tahu prof tu siapa. Tapi memang terima kasih lah. Masa tu Dr. Jamal pun ada. Lepas habis daripada saya punya sesi tu, saya tanya Dr. Jamal, apa yang dia cakap tadi tu? Sebab saya bukan orang pendidikan. Saya baru beberapa tahun, tak sampai 5 tahun pun dalam teaching and learning ni. So saya tak berapa tahu sangat lah. So saya tanya dengan Dr. Jamal, apa yang dia cakap tadi? Apa benda yang ada satu akronim kan? Dr. Jamal ingat tak? Dan sampai sekarang kita tak tahu lagi apa benda. Seorang prof tu cakap dengan saya. Dia bagi komen benda tu, dia bagi cadangan, dia kata bukan soalan. Dia ketua juri ketua juri bagi cadangan. Itu dah memberi pada saya lah, memberi satu hint lah. Sebab ketua juri pun dah tak tahu nak tanya soalan apa. Kan ketua ni juri. Okey. Soalan yang kedua saya tak, dia tanya pasal challenge. Apa challenge, cabaran yang saya lalui sepanjang nak buat aktiviti kolaboratif ni. Macam soalan tu senang untuk saya jawab lah. Soalan yang 3 daripada panel yang ketiga, dia tanya pasal, okey, ni soalan yang sebenarnya, soalan ni saya dah predict awal dah. Dan saya boleh jawab soalan ni. Dia tanya macam ni, barang-barang aktiviti-aktiviti yang saya buat ni semuanya adalah untuk face to face, bersemuka kan. Tapi masa MCO hari tu, adakah awak boleh guna lagi aktiviti-aktiviti ni semua? Saya dah prepare jawapan dah sebab saya memang jangka soalan tu akan muncul. Saya cakap dengan dia boleh, aktiviti-aktiviti ni boleh, tak semua tapi ada yang boleh dilakukan walaupun masa kita buat online lecture ke apa kan, tetap boleh dilakukan. Yang keempat, panel keempat, dia tanya soalan tentang selepas ini, okay, apa perancangan selepas ini?
yang saya tunjuk dalam slide tu kan. Sebenarnya saya tak masukkan dalam slide tu dalam presentation dari saya hari tu. That's why dia tanya apa perancangan. So saya goreng lah perancangan tadi tu. Saya bagi tahu dengan dia. So saya rasa soalan-soalan tu macam saya dah boleh jangka lah. Ada nombor. Macam itulah. So itu saja dari saya. Kalau saya nak tunjuk sikit, kalau boleh saya tunjuk sikit lah kan. Selepas daripada terima kasih ni banyaklah benda-benda yang kita prepare lah, takut dia tanya ke kan. Saya boleh letak kat belakang-belakang ni. Okay. Kalau saya boleh share. Saya punya form, kita ada masa lagi ke? Kita dah tak ada masa dah. Okay. Sekejap lah kan. Mungkin dia tertanya-tanya pasal form. Untuk setiap kategori, saya dah pernah masuk 2 kategori lah. Pengentaksiran tak, bersemuka dengan transformatif. Saya perasan ada beberapa soalan sama, tapi ada beberapa soalan yang memang berbeza. Yang memang special untuk kategori itu je. Ini contoh. Untuk pengetahuan semua, borang memang manual. Dia tak pakai online ke apa, online submission ke tak. Tak silap, Prof. Zoharnis dia ada cakap tahun ni sepatutnya akan start online. Tapi saya tengok dalam website AKRI, masih lagi dia suruh kita download application form. Ini contohlah. Ni saya tunjukkan. So setiap soalan, dia ada bagi berapa limit. Ni kan, words. So kena buat essays tu dan kita kira lah. Kena bagi betul-betul. Rational. Pendekatan, kat sini kita kena goreng lebih lah sebab markah banyak tadi kan. Tapi dia bagi 200 words saja limit dia. So setiap komponen yang komponen markah tadi, dia ada 3-4 soalan sebenarnya untuk setiap satu tu. Sebab awak tengok kat sini, ada 10 muka surat untuk form je. 10 muka surat untuk form. Jadi macam-macam lah. Masukkanlah semualah. Saya tunjuk juga contoh e-book. Tadi ada Dr. Nasser cerita pasal e-book. Okay. E-book ni sebelum ni dia tak sediakan e-book. Kita bagi bukti dalam bentuk portfolio lah. Printed hard copy portfolio. So saya rasa benda tu agak susah. Satu peringkala semua kan. Susah. So start daripada 22 tak silap saya. Memang kita pakai e-book saja. Ni e-book saya. Tunjuk satu contoh e-book yang saya guna. E-book saya pun simple. Dr. Nasser dah beritahu tadi, dia tak nak tengok pun e-book kita cantik ke tidak. Tapi dia nak tengok konten. Cover ni kita semua sama kan, untuk satu USM semua sama je. Prepared by CDAE. Terima kasih CDAE. CDAE sebenarnya banyak bantu untuk kita, kemenangan kita. Dia banyak bantu dari segi inilah. Then the rest tu buatlah ikut kreativiti. Saya masukkan QR code. Tapi saya try dulu setiap satu tu boleh guna ke tidak. Ini untuk collective note, saya letaklah beberapa slide yang saya guna. Okay, ni gambar ni. Dalam saya punya e-book pun saya tunjuk detail. Okay, untuk benda lah ni, letaklah gambar-gambar ni semua. Dan saya juga letak, okay, ni impak dia. Contoh skrip jawapan pelajar. Okay, skrip kosong pun saya letak. Ini soalan-soalan test yang kita guna untuk penilaian SIL O1, SIL 2 pun saya letak juga. Cuba sedikit untuk e-book lah. Okey, video tadi ada orang sahabat ni tanya pasal video. Tadi kalau kamu semua tahu kita ada 2 jenis video kan, 3 minit dengan 2 minit. Untuk application kita hantar 3 minit, untuk pitching kita hantar 2 minit. Yang saya rasa yang terlibat untuk penilaian adalah video yang 3 minit tu. Yang untuk dipilih top 5 untuk setiap kategori tu. Tapi masa sesi pitching tu, macam Dr. Nasser beritahu tadi, video 2 minit tu orang tak tengok kot. Tapi sebenarnya, dia suruh buat video 2 minit untuk pitching, saya bagi video 3 minit yang sama. Janganlah ikut saya. Sebab saya dah tahu kan. Saya dah tahu dia tak terlibat dengan pemakahan pun. Kalau anda boleh, anda cubalah edit-edit jadikan 2 minit. Tapi untuk saya hari tu, saya hantar 3 minit tu juga.
Sebab memang Dr. Nasrul beritahu tadi kita ada berasa 7 hari untuk hantar ni form dan 5 hari je untuk prepare semua untuk pitching. Memang tak sempat nak buat video baru semua. Sangat-sangat masa sangat-sangat terhad untuk kita yang kena travel. Kita pula kena travel tau nak ke sana. Kalau yang UPM ke UKM saya rasa mudah lah untuk mereka. Kita dah habis masa kot travel pun kita dah habis masa dah. Okay. Saya dah tengok borang, dah tengok e-book sikit. Video kalau tengok boleh tengok dekat ni lah. AKRI memang banyak video. Memang video semua level sama-sama macam kita je. Tak adalah high end sangat pun video dia. Semua level-level amatur je. So anda jangan risau kalau anda rasa anda tak pandai buat video. Buat je video-video amatur semua. Okay. Jangan risau. Bukan video tu yang 100% dia nilai. Dia tengok konten kita kan yang 30%, 40% tadi tu. Video tu sekadar nak, kalau menang dia akan letak kat dalam website. Tu je sebenarnya. Okay. Rasa saya dah cover semua kot. Tambahan apa-apa yang Dr. Nasuha cakap tadi. Saja dari saya. Terima kasih. Okey. Saya rajin benda ni tapi saya tak rajin menulis. Belum lagi Prof. Tapi memang ada perancangan sebenarnya boleh publish sebab ada data kan. Dalam jurnal-jurnal bidang-bidang pendidikan lah, pendidikan kimia. Saya rasa boleh publish. Just advice as seorang yang dah lama di sini, okay lah, this is good. Tapi publication is also important. Okay? Sebab publication has no limit. Dan markah kalau SSCI is 10. Kalau Scopus 8. Itu nilai dia. Kalau you mendengar anugerah ini mungkin 3 atau 4 markah, something like that. Okay? So at the end of the day, you have to think about your career juga. This is good. Bukan kata tak ni. I really have to applaud Azizi because I'm from the education. So if I look at what he has done, he deserves every single cent of the 10,000 ringgit he has won. I think we need to give a hand. I'm really impressed dengan apa yang dia buat because from the educational perspective, he has done everything right. Okay? So if you want to, kalau nak menang, you have any intention of winning, emulate him. Maksud dia, whatever that he has done. One of the things yang mesti ada, tak kira whatever ni, is the reflection. Kena ada. So that's why I said just now kan, your participation is very important, your planning daripada awal lagi. If you want to masuk tahun ini punya, tak boleh ambil, you know, whatever you have done, masuk je. You never win. Don't waste your time. So, plan for the next semester ke apa ke, whatever that you have, plan what kind of data I want, like what Azizi dah buat. Dia dah, a lot of planning, you can see that. I don't have to tell you pun. You can see the AR, the virtual reality, the reflection, the students doing things. That takes a lot of planning. So with good planning, you can have good data, you can win. Tapi I think you need to add one more lah perancangan to publish this. Ya, betul. You can publish this, believe me, you can publish this easily. Okay. Kalau saya boleh share dengan Prof lah. Untuk saya yang background kimia ni, biasalah kita punya publication kita based on macam chemistry punya publication kan. Saya, untuk pengalaman saya baru 5 tahun dekat USM ni, saya memang boleh kata saya tak tahu banyak pun sebenarnya macam mana kita nak tulis paper yang tentang pendidikan kimia. Itu menjadi salah satu masalah saya. Tapi saya minat tapi saya tak tahu macam mana. Mungkin Prof boleh guide saya lepas ni. Active learning in higher education, dia SSCI Q1. Memang ada dalam list kategori of Sangga Sanjung. You should attempt this. I am very sure, I yakin boleh get published. If you do it right. Apa nama? Active learning in higher education. Active learning in higher education. Azizi, yang you should. Okay, publish maksud dia the project yang dia buat ni. So dia akan publish not this one, tapi this is the data. This is the data
And the rubrics yang dia tunjuk tu, those are the data, the methods, the theories that he used, those are the things that should be included. You know, I think maybe a CDAE, maybe we should do this lah. How to publish in educational journal, because they're all involved in teaching kan, in a way. So this is data. So yang ini kita boleh gunakan as data untuk publish. So this is one, the rubric, the test results, kemudian all those theories, yang ini, the impact. So all this can be used as data for publication in journal yang begitu. Dan journal active learning in higher education, it's across the board, tak kira whether engineering ke, science ke, kimia ke, pendidikan seni ke, it is applicable for all. Very relevant. Kita publish data macam ni, kita perlu dapatkan tak kelulusan jawatan kuasa etika? No need. This all belongs to you. Macam yang ni, apa yang Azizi tunjuk ni, semua belongs to him. Because he's the one who collected the data. Cuma kalau kualitatif tu, kalau ada video and things like that, you need to get permission daripada student yang ada dalam video tu. Whether boleh ke tak boleh. So that's the only thing that you need to obtain. Okay. Sekali lagi kita beri tepukan untuk Dr. Nur Azizi Nordin. Johan kategori pengalaman pembelajaran imersif bersemuka masa AKRI 2022. Kita break 5 minit sementara kita buat skip siapan sebelum kita menjemput Pemadihar Dr. Jamal Safri, Timbalan Pengarah CDE untuk sesi ketiga dan seterusnya merumuskan dan kita menutup sesi nanti. Kita break 5 minit sekejap ya.
Okey. Dia kira sama sini dekat YouTube sama. Ya. Saja. Okey. Okey, Assalamualaikum. Salam sejahtera. Boleh kita start ya? Okey, dan ini sesi ketiga. Okey, okey, tengok skrin tu macam terkejut kan 2022 kan? Okey, sebenarnya kita tak ada tarikh lagi untuk AKRI 2023. Jadi kita buat ni macam orang kata satu langkah ke hadapan lah. Ya, bagi preparation, bagi persediaan lebih awal untuk kita prepare untuk AKRI 2023. Jadi untuk sesi yang kali ketiga ni sebenarnya kita punya sesi ni kita macam lebih bersifat induktif kan. Dengar contoh-contoh dulu. Last kali baru saya simpulkan bagi apa benda gist sebenarnya AKRI ni, apa benda AKRI ni kan. Induktif lah tu kalau dalam kaedah pengajaran kan, pendekatan dia. Kita gunakan secara induktif. Okey, saya perkenalkan diri saya, Dr. Jamal Safri bin Saibul, selaku Deputi Pengarah kepada di CDAE. Okey, untuk AKRI, pertama sekali saya nak ucapkan terima kasih kepada semua yang datang ni, saya rasa bersemangat nak dengar tentang AKRI ni kan. Sebelum ni mula-mula dengar AKRI tu macam pelik, betul tak? Apa benda AKRI-nya? Lepas tu bila tengok dia punya uh, terjemahan kepada akronim dia punya panjang. Aduh, ini punya panjang. Nak hafal sampai sekarang pun tak hafal lagi. Azizi boleh hafal ke? Pemenang dia pun tak hafal lagi. Kan nanti dia pitching dia punya pemenang pun dia tak tahu apa dia AKRI je sebab AKRI. Okey. So
cakap kan tadi. Kan? Sebaik-baiknya kita plan satu semester awal sebelum kita nak masuk semester yang akan datangnya. Yang itu yang kita maksud yang kita dah plan, yang kita dah rancang macam mana kita nak kita punya hasil untuk kita bawa ke pertandingan AKRI ni. Tetapi kalau kali ini kita datang, okey kita nak dengar, kita nak try, nak cuba, kan? Tak jadi masalah. Cuba-cuba terus dapat gol. Boleh ke? Dr. Cap, tak ada masalah. Kan? Dr. Nasuha first time kan? Nah, tu dapat silver. Nampak? Maksudnya kita kadang-kadang apa yang kita rancang, apa yang kita buat di dalam kelas, dalam kuliah kita itu sebenarnya satu inovasi yang hebat. Hanya kita yang tak tahu bahawa ianya hebat. Kita anggap macam biasa-biasa je. Kan? That's why kita panggil pemenang-pemenang kita, Dr. Nasuha, Dr. Azizi, pemenang pingat gol. Kan? Sharing. Dia punya experience, dia punya pengalaman macam mana nak dapat benda-benda ni. Kan? Hari ini dah nampak sedikit banyak kan idea-idea yang mungkin kita nak masuk ke kategori mana. Kan kita ada dalam AKRI ni kita ada 4 kategori. Kalau kita tengok dekat situ kita ada kurikulum, program pengajaran inovatif, pengajaran transformatif, pengalaman pembelajaran imersif, pentaksiran alternatif. Boleh pilih yang mana satu yang anda rasakan inovasi pengajaran anda itu bersesuaian untuk anda masuk. Sebenarnya kadang-kadang macam Dr. Azizi, kita boleh manipulate sikit, tukar-tukar sikit, pandai-pandai sikit, mengikut kehendak permakahan tu. Ya? Kalau kita tengok dalam borang permakahan nanti, rubrik permakahan tu, cuma yang berbezanya ialah antara dia 2 kategori saja. 30 markah dengan 40 markah. Saya tak silap, saya tunjuk nanti. Ya? Jadi pemberatan markah tu saja yang membezakan bagi setiap kategori tersebut. Okay. Jadi dah tahu dah ada 4 kategori dan saya rasa perlu ini adalah pengenalan terhadap anugerah khas YB Menteri Pendidikan Tinggi, mereka bentuk kurikulum dan penyampaian inovatif. Itu dia punya terjemahan kepada akronim AKRI itu. Ya. Okey, itu dia objektif. Yang ini rasanya boleh tengoklah. Jadi kita ringkaskan. Yang penting sekali kita tahu apa maksud AKRI itu. Kan? Okey, yang seterusnya yang nak ditekankan sini ialah syarat-syarat. Yang ini kita tengoklah syarat-syarat yang perlu diambil kira ya untuk nak masuk bagi kategori AKRI ni. Ya. Yang ini 2022 sebab dia tak keluar lagi yang 2023. Jadi kita pakai ni dulu. Kalau keluar yang 2023 nanti mungkin ada sedikit perubahan. Jadi kita sesuaikanlah. Alright. So terbuka kepada semua institusi. Maksud kita USM okey je. Boleh masuklah kan. Kemudian kategori individu, berkumpulan, terbuka kepada semua ahli akademik warga negara dan bukan warga negara yang berkhidmat secara tetap atau kontrak 10 masa. Dan ini yang bertiga itu. Kategori-kategori yang dipertandingkan yang kita bincangkan tadi. Jadi semua boleh pilih lah yang mana yang anda rasakan yang paling sesuai untuk anda masuk. Ya, dengan inovasi itu. Jangan ikut okey, seterusnya urus setia tak boleh masuk lah. Ya, siapa yang terlibat sebagai urus setia AKRI yang di peringkat KPT itu tak. Okay. Pemenang anugerah AAN ada kat sini siapa yang pernah menang anugerah akademik negara dekat sini? Belum lagi kan? Itu pun juga yang CDAE sedang mempromosikan kepada semua. Ya, anda semua boleh memohon untuk masuk ke
mencalonkan diri anda ke sini ya, Anugerah Akademik Negara AAN. Syaratnya 10 tahun kalau saya tak silap lah. Dah 10 ada pengalaman 10 tahun, dah strong semua, boleh mencalonkan dirilah, kita akan membuat inilah tapisan. Okey. Kemudian pemenang AKRI, Dr. Azizi tak boleh masuk bertanding kecuali nak masuk juga kategori yang lain. Lain kategori ya. Okey. Ya, saya. Okey. Oh, tiga-tiga. Pada pandang, sebab dia bagi umum macam ni saja, kan, pada pandang emas. Oh, 1, 2, 3. Maksudnya kena cari ke kategori lain lah ya. Okey. Alright, kemudian projek yang sama, maksudnya dibenarkan memohon dalam kategori yang berbeza. Mungkin sebagai transformatif satu, dan projek yang sama juga anda rasa bersesuaian untuk anda masukkan dari segi pentaksiran, untuk dilihat dari perspektif pentaksiran, maksudnya 2 kategori. Projek yang sama, tetapi dilihat dari perspektif yang berbeza. Okay, right? Ini macam kata kerja yang lebih mudah lah. Nampak mudah, tetapi bila nak membandingkan dan membezakan dan transformatif dengan pentaksiran tu, iaitu yang nanti akan jadi anda sendiri yang confused. Terutamanya bila nak pitching nanti kita silap terlebih kepada transformatif. Tak nampak pula yang pentaksiran tu. Kena berhati-hatilah. Okay? Alright, kemudian yang ini yang penting. Setiap pemohon perlu mengisi maklumat permohonan pada borang maklumat permohonan AKRI 2022. Nak masuk ni, borang ini yang paling penting. Tapi kita tak tahu yang 2023. Adakah mereka masih menggunakan borang yang sama ataupun macam dia kata nak buat secara online dan sebagainya. Saya ada peristiwa buruk sikit kat sini. Kan, hari tu yang 2018 ke Azizi? Dah hantar, kita dah secara Google Form, hantar dah permohonan tu, tiba-tiba nama saya tak ada. 2018 kan. Markah dah tinggi dah. Tiba-tiba panel cari nama tak ada. Kita punya Google Form tu tak ada. Sedangkan universiti kita dah hantar dah yang hard copy punya kan. Disqualified. Tidak diterima. Walaupun disebabkan technical, Google Form tak ada di sana, kita tidak dikira. Jadi benda ni kena hati-hati dah. Kalau boleh dah, kalau dia masih lagi pakai Google Form tu, print screen lah yang akhir tu kan. Tunjukkan kita dah submit tu. Di penghantaran. Okay, alright. Kemudian yang ini tidak dibenarkan menggunakan bahan yang mempunyai hak cipta. Kena berhati-hatilah dengan etika lah. Ya. Adakah bahan-bahan yang anda guna tu sebenarnya orang punya? Kayaknya kena benda ni kena clear. Ya. Jangan jadi isu. Tidak menang-menang nanti orang claim dia kena bagi. Kan, ada satu penyampaian hadiah lain pula. Okay. Okay, kemudian setiap permohonan perlu diselaraskan oleh penerima AKRI. Maksudnya biasanya AKRI ni akan di dan biasanya CTAE akan tolong membantu. Okey, permohonan secara pendek akan melalui sesi pitching. Jadi untuk yang kita sekarang ni, tujuan kita berada di sini adalah nak bawa ke anda supaya lepas terpilih sebagai 5 finalis pada objektif pada hari ini. Supaya kita dapat lepas 5 tu dulu. Kan? Bagaimana nak lepaskan 5 tu? Itu yang semuanya kena ada dalam borang tadi tu. Nampak tu? Dalam borang tu. Dan juga video yang akan diminta tu. Itu sangat penting. Bagaimana anda mengolah, menulis, menganalisis, mensintesiskan semua di dalam borang itu, ianya adalah sangat penting. Apa yang nak dimasukkan juga sangat penting. Jangan masuk saja, tak ada. Kan? Dia benda-benda tu akan dibaca dan dianalisis. Bersesuaian, ketepatan tak dengan kategori. Kemudian tengok juga permarkahan dia. Ada bahagian-bahagian yang diberi markah. Jangan part yang 10 markah kita tulis gila-gila. Kan? Part yang 40 markah tu kita tak ada idea. Kaedah, teknik, teori, strategi. Apa nak tulis ni? Aku bukan orang education kan? Tak tahu. Kena belajar. Tahu pendekatan pengajaran semua tu.
teori-teori pembelajaran perlu dikaitkan supaya penulisan anda tu jelas, tepat. Ya, okey. Kemudian maklumat palsu, berhati-hati, janganlah yang tiada diada-adakan, sebab kita ni membawa nama universiti. Kalau nanti apa-apa hal pula timbul, akan menimbulkan perkara yang tidak baiklah. Okey, keputusan jawatankuasa AKRI adalah muktamad. Ini tak adalah surat menyurat ke apa ke, tak adalah. Okay, jadi ini adalah syarat-syarat dan peraturan umum yang kita perlu tahu tentang AKRI, dan mungkin untuk 2023 mungkin mereka ada buat penambahan, pertukaran dari segi apa-apa syarat lah. Dan kebiasaannya kalau kita tengok yang hari tu tak ada banyak tukar lah. Okay. Alright, permohonan yang ini boleh tengok nanti, yang ini kita tengok yang terkini nanti bila ada keluar dalam website AKRI 2023. Okay. Okay. Nak tahu sekarang ni 4 kategori tu kan, apa yang dimaksudkan sebagai curriculum program akademik inovatif. Kan itu kategori yang pertama. Okey, apa yang didefinisikan di sini, yang ini saya ambil slide yang betul-betul dia orang keluarkan, yang dibentang oleh panel-panel di KPT. Program akademik yang mana ianya memberi penekanan terhadap reka bentuk kurikulum. Ini lebih besar. Kurikulum ya. Okey, yang berasaskan kepada hasil pembelajaran pelajar. Maksudnya yang ditekankan di sini ialah hasil pembelajaran pelajar. Okey, merangkumi pedagogi yang inovatif, pentaksiran alternatif dan persekitaran pembelajaran kondusif dan interaktif. Tengoklah program yang anda rancang, kurikulum yang anda rancang di sekolah masing-masing tu. Masing-masing ada program kan, ada banyak. Jadi fikirkan kalau anda pengurusi rancangan ke, itu lebih sesuai lah. Biasanya dia boleh buat lah. Dia tahu dia ada banyak maklumat-maklumat yang diperlukan. Sebab dia mengawal rancangan-rancangan program-program tersebut. Ya. Okey, kurikulum ini memberi inspirasi kepada pelajar menjadi lebih kreatif dan analitik bagi mencapai hasil pembelajaran yang responsif kepada perubahan serta keperluan negara dan global. Jadi benda-benda ni kena highlight. Yang bawah tu, keperluan negara dan global. Jangan kita cerita the best saja, tapi kita cerita apa sumbangan kita kepada negara, kepada global. Itu penting. Baru nampak signifikan program dan juga kurikulum anda tersebut. Ini untuk yang pertama. Yang kedua, apa kalau dikatakan sebagai pengajaran transformatif. Berarti transform. Ya. Okey, kaedah pengajaran secara interaktif atau tanpa syarahan. Kategori ini memberi fokus kepada kaedah pengajaran bertujuan meningkatkan keterlibatan dan juga pencapaian pelajar-pelajar. Maksudnya, tengok aktiviti, perlibatan pelajar dan akhirnya tengok juga kepada pencapaian. Capai tak? Bagaimana dia mencapai? Sebagainya. Sesuai bagi setiap kategori itu dia nak apa CLO yang untuk diberikan pada hari tersebut. Yang anda ambil. Dia kata saya sekurang-kurangnya 1 CLO. Untuk kita nyatakan itu bagaimana CLO itu dicapai. Okay. Kaedah pengajaran syarahan secara interaktif atau tanpa syarahan yang telah berjaya mentransformasikan pengendalian satu kursus secara efektif dan interaktif, terutamanya ke atas keterlibatan dan pembelajaran aktif. Jadi kaedah yang digunakan terbukti mencapai 1 hasil pembelajaran. Maksudnya kita buat sesi pengajaran tersebut, kaedah yang kita gunakan, teknik apa yang kita guna, akhirnya berjaya mencapai 1 objektif pengajaran yang kita nyatakan dalam permohonan kita tu. Jadi fikirkan, ya. Silakan. Aha. Okey. Kursus ataupun part of the kursus saja? Yang bagaimana nak mencapai objektif tu, CLO tu. Hanya So part yang itu those sajalah. Sebab yang kalau CLO lain dah lain dia punya cara dia kan. That means 1 CLO saja, tak semestinya. Kurang-kurangnya 1 CLO itu. Kalau kita ada cara-cara yang berbeza, untuk mencapai kalau 2 CLO kita gunakan cara yang berbeza tapi cara yang sama, maksudnya itulah. Okay. Alright. Kita declare lah kan kalau kita ubah teknik pengajaran. Because it's already spelled out in the BPK. Okay. If we change. Itu saya rasa dia orang takkan tanya. Dia takkan tanya. Cuba. Limited experience on, they go based on the learning outcome.
Okay, if you look at Azizi tadi, sorry Z, tadi ada berapa learning outcome? You look at 3, right? So dia looking at immersive apa face to face. Okay, immersive face to face. Dia ada immersive online dan satu lagi immersive blended learning. So yang kategori yang dia masuk is immersive face to face. So that's why you see tadi semua dia punya activity itu is based on face to face. So kalau dia nak masuk lagi, kalau ada elemen dia boleh masuk blended dengan fully online. Yang this one transformative is how you change katalah pelajar tu malas, tak mau aktif. How you change that kind of passive learners to active learners. So what did you do? What did you do? How did you do it to transform the learners daripada from passive to active in achieving the learning outcome? That's why dia awal-awal tu dia ada kata apa masalah dia kan. Kenapa kita nak ubah? Rational tu. Daripada masalah yang wujud tu, kita ubah. Akhirnya, kita menyelesaikan isu tu dan akhirnya kita mencapai LO yang kita rancangkan macam ni. Okay? Baik. Okay, seterusnya. Okay, ini immersive. Okay, immersive ni dia merujuk kepada suasana pembelajaran yang bermakna. Yang mana pelajar terlibat secara aktif dan menghayati kandungan yang dipelajari sama ada dalam konteks simulasi ataupun dalam keadaan yang sebenar. Itu immersive. Ya, okey. Ada 3 immersive ni. Satu, immersive secara maya. Yang kedua ialah immersive teradun. Yang ketiga ialah bersemuka. Okey. Jadi anda kena sesuaikan yang mana satu kategori yang paling sesuai dengan anda. Kalau yang maya ni kita tengok, ini maya 80%. Waktu pembelajaran student learning time di SLT berlaku dalam bentuk maya. Yang itu kita kategorikan sebagai kategori maya. Ya. Tapi kalau di antara 30 hingga 79% SLT yang berlaku dalam bentuk maya, maka dia akan pergi kepada teradun. Dan yang akhirnya 70% melebih 70% berlaku dalam bentuk secara bersemuka dan secara fizikal. Ya, okey. Alternatif. Okey, ya, pentadsiran alternatif. Ya, tahun lepas kita ramai kategori ni kan. Dan 2 kita peserta kita berjaya bersaing ke final. Sampai tak ada suara lah kan. Dr. Cap nak pitching tu sampai tak ada suara. Kan? Okey. Tapi berjaya juga membawa pulang sesuatu untuk USM. Okey, kaedah pentadsiran alternatif dia merupakan kaedah pentadsiran yang bukan konvensional ya dan tidak terbatas kepada pentadsiran sumatif. Okey, clear? Kemudian dia boleh merangkumi pentadsiran formatif, autentik, holistik dan juga lain-lain kaedah pentadsiran yang berjaya mentransformasikan pentadsiran sesuatu hasil pelajaran secara efektif. Itu saya dah clear dah. Tadi Dr. Azizi pun dah bagi idea bagaimana untuk anda jika nak masuk dari kategori pentadsiran alternatif ni. Ya. Okay. Dan yang pentingnya ialah dia pelajar. Itu yang penting. Keterlibatan dan kaedah pentadsiran ini kurang-kurangnya juga 1 CLO. At least 1 CLO. Okay. Right. Ini saya bagi contoh. Ini adalah kategori saya rasa ini transformatif ya. Permakahan ya. Biasanya
pada pengajian tinggi nanti. Dengan itu kami akhiri sesi ini dengan selamat hingga kita bertemu lagi. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hingga bertemu lagi.